Baik, kita teruskan dengan topik yang ketiga di dalam uh, modul ini. Topik yang ketiga mengenai memindang dan kaedah pelaksanaannya. Memindang merupakan suatu pemateraian ikatan janji antara bakal suami dengan bakal isterinya untuk bernikah pada suatu masa yang ditetapkan. Proses ini berlaku apabila seorang lelaki atau wakilnya menzahirkan keinginan untuk memperisterikan seorang wanita dengan cara memberitahunya atau memberitahu kepada walinya. Jadi, nama uh, bertunang-bertunang ni, maksudnya apa? Bertunang ni maksudnya kita membuat satu perjanjian. Kita mengikat satu uh, perjanjian antara laki-laki dan juga perempuan ataupun antara laki-laki dengan keluarga ataupun wali bagi seorang perempuan itu untuk berkahwin dengannya jadi pertunangan itu sebenarnya adalah satu perjanjian Sebab apabila pertunangan itu telah diterima maka kedua-dua pelah pihak telah terikat dengan janji untuk saling bernikah pada masa yang akan ditetapkan. Bila telah ter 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 terikat janji ini maka orang lain tak boleh kacau orang lain tak boleh kacau sebab apa? kerana perjanjian itu telah berlaku dan pertunangan itu telah Berlaku maka ia adalah suatu perjanjian. Okay. Hukum meminang adalah sunnah kan? Ha, sebab apa? Sebab menurut pandangan Al Ghazali meminang digalakkan dalam Islam kerana apa? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri pernah meminang Aisyah daripada ayahnya Abu Bakar dan meminang Hafsah daripada ayahnya Umar Al Khattab, radhiyallahu anhu. Jadi meminang itu adalah sunnah. Ha, siapa yang kata tak mau minang, tak, mau, tak, tak mau bertunang lah. Kawin terus. Maka dia telah meninggalkan salah satu daripada sunnah di dalam Islam. Ha, jadi tunang lah dulu kan. Apa masalahnya ha, kan? Kalau tak mau tak mau pun tunang lah. Seminggu pun tak mau. Ha, tunang. Kita ambil pahala sunnah itu. Ha, kita tunang tak, lepas tu menikah. Ha, sebab itulah yang dilakukan oleh Nabi SAW terhadap Abu Bakar dan juga terhadap Umar untuk meminang anak kedua-dua sahabatnya itu. Jadi, kaedah pelaksanaan meminang. E, bagaimana kita nak melaksanakan meminang? Pertunangan akan ditandai dengan suatu pemberian berbentuk cincin. Ini adat lah. Ini adat kita. E, Benda yang kita dah sebutkan tadi pada awal, pertunangan itu adalah suatu janji. Salah <tuh> satu janji maka dalam adat orang Melayu dan juga adat kebanyakan masyarakat kita nak me memberikan satu simbol kepada perjanjian itu dengan menyerahkan sebentuk cincin. Jadi bila cincin itu diterima, maka ia sebagai satu simbolik bahawa uh, pinangannya telah diterima, janjinya telah, telah janjinya telah dimaterai antara kedua-dua belah pihak pertunangan tidak lebih daripada satu ikatan janji, Justeru pasangan yang bertunang masih dikira sebagai ajnabi iaitu orang asing antara satu sama lain dan batasan aurat dan pergaulan masih wajib untuk dijaga. Jadi tunang ni tak nama suami isteri lagi. dan dia baru ikat janji saja. Janji nak nikah. Jadi dia masih belum sah sebagai suami isteri. Jadi kena jagalah batasan aurat dan juga pergaulan perlu dijaga di antara Kadilarang. Kedua-duanya itu berdua-duaan bagi mengelakkan timbul sebagai fitnah yang tidak enak untuk didengar. Dan sebab, dan kita takutlah. Sebab uh, fasa dalam uh, bertunang ini dia ada cabaran-cabarannya. Uh, sebab tu uh, eloknya bagi bertunang ini kita kita pendekkan waktu pertunangan itu. Uh, jangan tunang lama-lama. Uh, ini tunang sampai 2 tahun, 3 tahun kan. Lagi lama bertunangan maka lagi besar risikonya. Kan? Sebab itu uh, baiknya afdalnya bertunangan ini kita pendekkan tempohnya. Tunang sat lepas tu terus nikah Supaya apa? Supaya kalau ada ujian yang melanda maka uh, pasangan itu telah telah pun bersedia dan telah pun melaksanakan ataupun telah pun uh, menjadi pasangan suami isteri yang sah kan uh, jadi itu lebih baik sebab tu jangan bertunang lama-lama. Dalam adat orang Melayu kita kata kalau orang bertunang ni dia darah dia manis. Eh, apa maksud manis tu? Manis itu bukan sebab manisnya gula. Eh, manisnya itu sebab banyaknya cabaran uh, di dalam bertunang. Sebelum tunang tak ada cabaran. Lepas bertunang saja macam-macam dugaan ujian melanda. Huh? Uh, sebab tu jangan bertunang lama-lama. Jadi, uh, kaedah pelaksanaan pinangan. Jadi pinangan ataupun tunangan boleh dibuat secara uh, dua kaedah yang berbeza. Pertunangan boleh dibuat secara terus terang. Uh, tasrih. Ia juga boleh dibuat secara bayangan. Iaitu ta'arif. Uh, boleh, boleh, dibuat buat secara bayangan. Tasrih itu bagaimana? Tasrih itu kita betul-betul terang. Uh, kita betul-betul terang. Uh, apa ni saya uh, ingin meminang anak pakcik sebagai uh, isteri saya betul tak kalau tu kan uh, kalau orang Arab biasanya mereka akan sendiri lelaki yang nak berkahwin tu sendiri yang akan si meminang daripada ayah wanita tersebut uh, tapi orang Melayu kita ada adab kita kita ada adat kita uh, selalunya yang akan uh, Uh, yang pi untuk mohon tunang itu yang bukan orang yang tolong berkira orang yang tolong kira uh, tunang itu selalunya orang-orang yang dihormati lah contohnya guru dan ataupun paling kurang orang yang paling tua di dalam keluarga uh, adun orang tu akan di hadapan untuk uh, majlis pertunangan tadi ya, tu tu terang ataupun pertunangan juga boleh dibuat secara takrid kan contohnya apa bagi hadiah Tariq kata berkias-kias Dan bagi pantun dan sebagainya Tapi dia dapat difahami Sebagai suatu pertunangan Kalau dia diterima oleh wali, wali tersebut Maka telah termantarailah Perjanjian itu tadi. Namun Namun begitu jika wanita itu Berada dalam iddah kematian suami Ataupun iddah daripada Talak ba'in kubrah Iaitu talak tiga pembinaan kan hanya boleh dibuat secara memberi bayangan ta'arif sahaja. Ini dalam mazhab syafi'ilah. lah. Ha? Ha, kalau kata wanita tu masih dalam iddah kematian suami. Jadi suami dia tak ada lah. Dia dah meninggal. Cuma wanita tu masih dalam iddah. Jadi dia takut kalau tunggu lama-lama orang lain dok masuk pembinaan. Ha, jadi boleh bagi dia untuk menyatakan hasratnya itu secara uh, simbolik saja Kan, secara isyarat dan hari ni buat main nasi goreng esok buat main kuih tepung talam jadi dia ada take care wanita itu, maka itu semua bukan salah satulah bentuk isyarat bentuk tarik pada siapa dua wanita ini sahaja kan wanita yang kematian suami dan masih, masih lagi dalam iddah dan juga wanita yang diceraikan dengan talak ba'in kubrah, talak tiga lah. bila cerai talak tiga ni dah tidak ada hak untuk nafkah dah tak ada lah. Ha, uh, kan? Ha, uh, telah tiga dah tak boleh nak kembali dah dengan isterinya, eh, dengan suaminya yang sebelum itu. Uh, maka ikatan perkahwinan itu telah tamat. Cuma wanita itu tadi dia masih perlu menjalani iddah untuk membersihkan rahimnya daripada pencampuran nasab. Uh, jadi selama tempoh iddah tadi, maka hanya boleh dibenarkan untuk menyatakan pinangan Masuk meminang dalam bentuk hiasan sahaja, dalam bentuk isyarat sahaja, iaitu secara takarit. Uh, namun begitu, para ulama menyatakan bagi wanita yang talak tiga ini sebaik-baiknya. Uh, sebab dia ada pembahasan ulama, uh, ada ulama mengatakan haram uh, untuk untuk meminang walaupun secara ta'rif ta bagi wanita yang talak bain ni, talak tiga ini. Sebab apa? Dia mungkin menimbul, boleh menimbulkan fitnah bahawa perceraian itu berlaku disebabkan ada orang lain yang duk kacau perkahwinan mereka. Uh, kan? Ini tak ada apa apa iddah tak ada habis lagi. Sebab ada tunang orang pula. Uh, kan? Baru je aku nak cerai tolak tiga. Aku dalam, dalam iddah nak pergi kahwin orang lain. Jadi dia boleh menimbulkan fitnah. Dan orang boleh men menuhmah kan, kesucian seorang wanita itu. Maka sebagai ulama mengharamkan. Uh, oleh itu, sebaik-baiknya, tunggulah selepas selesai habisnya indah, maka masuklah membina. Ha, tapi untuk wanita yang apa, kematian suami itu tidak ada masalah. Ha, sebab dia disebut di dalam Al-Quran jelas untuk membolehkan, uh, dilamar secara ta'rif, uh, secara memberi bayangan, uh, memberi isyarat kepada wanita tersebut. Jadi sekadar itu untuk تطبيق ينتقل إن شاء الله والله تعالى أعلم